Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bersama saya Cikgu Haili untuk membincangkan lagi tentang koordinasi dan gerak balas, dan fokus kita hari ini adalah bahagian ginjal dan pembentukan urin atau air kencing. Okey, so kita tengok apa objektif kita pada hari ini. Objektif kita adalah untuk menerangkan pembentukan air kencing ataupun urin dan hubung kaitkan pembentukan air kencing atau urin tadi dengan perkumuhan. Okey, baik, sebelum kita mulakan, kita revise dahulu tentang sistem urinary. Sistem urinary terdiri daripada beberapa organ yang penting, antaranya adalah ginjal kiri dan kanan sepasang. Ya, kemudian ginjal ini akan dihubungkan oleh satu tube yang panjang ke pundi kencing. So ini adalah pundi kencing, dan tube tadi kita namakan sebagai ureter. Okey, dari pundi kencing akan keluar satu saluran yang menyalurkan urin keluar yang kita namakan sebagai uretra. Okey, baik, kita nak tengok pula salur darah yang ada pada ginjal. Ya, ada dua salur darah yang utama bermula daripada aorta. Ya, salur darah tadi, aorta tadi bercabang membentuk arteri renal. Ya, dan arteri renal ini menyalurkan darah beroksigen ke dalam ginjal ya bersama dengan bahan kumuh, dan kemudian darah tersebut akan mengalir keluar melalui vena renal dan terus ke vena cava. Okey, so ini basically apa yang telah kamu pelajari sewaktu tingkatan 3 ya, tentang fungsinya. Tolong ingat balik, buat revisi balik. Okey, seterusnya apa yang kita nak tengok adalah struktur ginjal itu sendiri. Bila kamu buat keratan memanjang ginjal, kamu akan dapati ginjal tersebut terdiri daripada beberapa lapisan. Okey, lapisan yang paling luar kita namakan sebagai korteks. Kemudian kamu ada lapisan yang kedua yang terdiri daripada piramid-piramid yang kamu nampak ini. Lapisan ini adalah lapisan medulla, ya, berwarna sedikit gelap. Dan kemudian bahagian ketiga kamu dapati ada bahagian berwarna cerah ya, yang kita namakan sebagai pelvis. Okey, dan pelvis ini akan bersambung dengan ureter. Okey, pada ginjal juga kamu akan dapati ada arteri renal yang masuk membawa darah masuk ke ginjal, dan vena renal yang membawa darah keluar daripada ginjal. Okey, baik. Seterusnya, ya, apakah fungsi sistem urinary, atau kita banyak fokus kepada ginjal pada hari ini? Ya, ada dua fungsi yang penting. Yang pertama adalah fungsinya untuk perkumuhan. Ya, okey, baik. Bila kita kata perkumuhan, maksudnya dia akan ginjal ataupun sistem urinary akan menyingkirkan bahan kumuh, dan bahan kumuh itu disingkirkan melalui urin. Dan apa yang ada dalam bahan kumuh tersebut adalah air yang berlebihan, garam yang berlebihan, dan juga urea, dan ada beberapa lagi bahan, contoh seperti bahan toksik dan juga dadah, ya, akan dikumuhkan bersama-sama dalam urin. Okey, untuk yang kedua adalah sebagai organ pengosmo kawal aturan. So, apa maksud osmo kawal atur? Kamu tahu perkataan osmo selalu merujuk kepada air. Jadi, apa yang nak dikawal oleh pengosmo kawal aturan adalah mengawal kandungan air dan juga kandungan garam dalam darah. Ya, ataupun kita boleh kata mengawal tekanan osmosis darah, atau paling mudah kita kata mengawal kepekatan darah. Baik, jadi untuk pengosmo kawal aturan ada dua hormon yang akan membantu ginjal, ya, iaitu hormon ADH dan satu lagi adalah aldosteron. ADH dilimbiskan oleh pituitary dan aldosteron dilimbiskan oleh kelenjar adrenal yang terdapat di atas ginjal. Okey, baik. So, kita nak bincangkan tentang struktur nefron. So, apa dia nefron? Nefron adalah unit asas ya, yang terdapat dalam ginjal. Ya, ada berbilion nefron ya, yang membantu untuk menuras darah. Ya. Jadi, kita tengok struktur yang pertama. Bila kita kata nefron, dia terdiri daripada satu tube yang panjang. Bermula daripada satu struktur yang berbentuk mangkuk ini, kita namakan struktur ini sebagai kapsul Bowman. So, nefron
bermula daripada struktur ini yang kita namakan sebagai kapsul Bowman. Baik, dan kamu perhatikan dalam kapsul Bowman ada gumpalan salur darah. Gumpalan salur darah ini berasal daripada arteri renal. Ya, jadi kita namakan gumpalan ini sebagai glomerulus. Ya, glomerulus. Baik. Dari kapsul Bowman, tiub ini akan bersambung secara berlingkar. So, bahagian pertama lingkaran ini kita namakan sebagai tubul berlingkar proximal. Ya, bahagian pertama. So, selepas kapsul Bowman, kamu ada tubul berlingkar proximal. Kemudian tubul ini akan menurun ke bawah membentuk satu lingkaran. Dan lingkaran ini kita namakan sebagai Liku-Henle. Okey, Liku-Henle akan bersambung ke atas, ya, ke kawasan yang berlingkar ini. Ya, tiub yang berlingkar ini kemudiannya kita namakan sebagai tubul berlingkar distal. Dan tubul berlingkar distal akan bersambung dengan duktus ini yang kita namakan sebagai duktus pengumpul. So, kalau kamu tengok nefron ini adalah satu salur yang panjang yang bermula daripada kapsul Bowman. Ya, dari kapsul Bowman, dia akan berlingkar-lingkar membentuk tubul proximal. Ya, kemudian dia akan turun ke bawah membentuk U. Ini kita namakan sebagai Liku-Henle. Baik, kemudian dia berlingkar lagi, kita namakan tubul berlingkar distal. Dan akhirnya dia akan bersambung dengan satu duktus yang sangat panjang, iaitu duktus pengumpul. Dan dari duktus pengumpul ini, ya, urin yang terhasil akan disalurkan ke pelvis, seterusnya ke ureter. Okey, so ini adalah struktur nefron. Dan kamu nampak di sini daripada arteri renal, ya. Baik, arteri renal bercabang halus membentuk salur darah di sini yang kita panggil sebagai arteriole efferent, ya. Kemudian dia membentuk glomerulus dan keluar daripada glomerulus yang kita panggil sebagai arteriole efferent, dan kemudian arteriole ini akan bercabang-cabang membentuk kapilari. So, kapilari ini akan melingkari pada tubul nefron dan kemudian akan bersambung semula dengan venule sebelum masuk kembali ke vena renal. Okey, so ada berkaitan di antara nefron dengan salur-salur darah tersebut. Jadi kamu perhatikan sekali lagi dan buat revisi. Okey, kita nak bincangkan tentang pembentukan urin yang melibatkan 3 proses. Proses yang pertama yang kita namakan sebagai ultraturasan. Proses yang kedua yang kita namakan sebagai penyerapan semula. Dan proses yang ketiga kita namakan sebagai Wien-Basin. So, kita akan bincangkan satu per satu. Ya. Okey, baik. Untuk yang pertama, cuba lihat ya. Cuba lihat gambar rajah ini. Ini adalah gambar rajah antara kapsul Bowman dan juga glomerulus. So, yang berbentuk mangkuk ini adalah kapsul Bowman dan di dalamnya ada salur darah yang berlingkar-lingkar yang kita namakan glomerulus. Dan kalau kamu tengok ya, dinding glomerulus terdiri daripada satu lapisan sel yang kita panggil sebagai endothelium dan kapsul Bowman juga terdiri daripada satu lapisan sel. Jadi disebabkan dinding glomerulus dan juga kapsul Bowman ini sangat nipis, jadi mudah bahan melaluinya. So, dan di sini kamu boleh lihat walaupun tak begitu jelas antara arteriole efferent dengan efferent. Arteriole efferent diameternya lebih besar. Arteriole efferent diameternya lebih kecil. So, apa yang berlaku apabila darah mengalir melalui arteriole efferent yang besar ke arteriole efferent yang lebih kecil, akan wujud satu tekanan di sini yang kita namakan sebagai tekanan hidrostatik. Ya, so tekanan hidrostatik yang tinggi ini nanti yang akan menolak semua komponen darah keluar kecuali komponen-komponen yang besar seperti sel darah merah, protein plasma dan juga platelet.
Ya. So, nama proses yang kita akan bincangkan ini adalah ultraturasan. Okey, so apa dia ultraturasan? Adalah proses yang berlaku di glomerulus, ya. Dan tadi kamu dah lihat ya, apa yang berlaku ialah diameter arterial efferent adalah lebih besar daripada efferent, menyebabkan wujud tekanan hidrostatik yang tinggi di dalam glomerulus, dan tekanan ini yang akan menyebabkan darah terturas keluar dari glomerulus masuk ke kapsul Bowman. Ya, jadi ada 3 bahan yang tidak akan meresap keluar, iaitu sel darah merah, protein plasma dan juga platelet kerana saiznya besar. Jadi hasil turasan yang ada dalam kapsul Bowman kita namakan sebagai hasil turasan glomerulus. Ya, dan arah ultraturasan adalah dari glomerulus ke kapsul Bowman. Okey, baik. Sekarang ni cuba kamu fikirkan apa yang ada dalam hasil turasan glomerulus. Ya, maksudnya apa sahaja yang ada dalam darah termasuk nutrien, bahan kumuh, ya, air, semuanya akan terturas keluar membentuk hasil turasan glomerulus. So, dalam hasil turasan glomerulus, ada bahan yang masih diperlukan, ada juga bahan yang ingin disingkirkan. So, bila dah ada dalam kapsul Bowman, ya, hasil turasan glomerulus ini akan mengalir sepanjang tubul nefron, dan ada proses lain yang akan berlaku, iaitu penyerapan semula. So, apa dia penyerapan semula? Ialah proses yang berlaku di sepanjang tubuh renal, dan tujuannya adalah untuk ambil semula bahan yang penting dari hasil turasan glomerulus. So, apa contoh bahan yang penting tersebut? Iaitu contohnya semua nutrien yang telah tadi terturas keluar. Contoh glukosa, asid amino, vitamin, mineral yang kamu perlukan, ya, secara pengangkutan aktif dan juga air secara osmosis, dan ini berlaku di tubul belingkar proksimal. Baik, dan penyerapan semula air juga akan berlaku di liquid Henle, tubul belingkar distal dan juga duktus pengumpul. Ya, mostly adalah air. Dan kalau lihat arah penyerapan semula, semua bahan akan bergerak dari tubuh renal masuk ke kapilari darah. Ya, masuk ke kapilari darah. Baik, kemudian berlaku juga rembesan di sepanjang tubuh renal. Ya, okey, apa di rembesan? Tujuannya adalah untuk singkirkan bahan yang tak diperlukan yang masih lagi ada dalam darah. Ya, jadi di mana dia berlaku? Di tubul belingkar proksimal dan juga distal. Ya, apa yang akan disingkirkan? Ion yang berlebihan, ya, asid urik, ya, hasil daripada pencernaan protein, dadah dan juga toksin, iaitu contoh macam urea, amonia, kreatinin, semua ini datang dari protein, ya, yang tidak diperlukan oleh badan, ya, dan berlaku secara pengangkutan aktif. So, kalau tadi penyerapan semula, arah pergerakan bahan adalah daripada tubuh renal masuk ke kapilari darah. Untuk rembesan, sebaliknya daripada kapilari darah masuk ke tubuh renal. Okey ya. So, saya tunjukkan gambar rajah, ya. Dari glomerulus masuk ke kapsul Bowman, ini adalah proses ultraturasan. Di sini terbentuknya hasil turasan glomerulus. Hasil turasan glomerulus akan mengalir sepanjang nefron. Ya, so bila dia sampai di tubuh proksimal, apa yang berlaku adalah berlaku penyerapan semula bahan-bahan yang diperlukan. Bila sampai di liquid Henle, apa yang berlaku adalah penyerapan semula air, di tubuh distal juga air dan garam, di duktus pengumpul juga air dan garam. Cuba lihat ya, arrow ini semua menghala ke kapilari darah. Ya, dan kemudian ada proses rembesan yang berlaku dari kapilari darah masuk ke tubuh renal. Ya, apa yang dirembeskan adalah urea, amonia, bahan-bahan hasil pencernaan protein yang tidak diperlukan, dan juga toksin dan juga dadah. So, hasil akhir yang akan mengalir di duktus pengumpul ini, ya, yang ada kaitan dengan perkumuhan, iaitu apa dia? Air kencing yang akan dikeluarkan.